Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua ya. Alhamdulillah, hari ini kita bersama-sama sekali lagi dalam sesi AB Live ya. Bersama saya Dr. Nur Yakin Muhammad Isa, pakar perunding perubatan dan paru-paru daripada Sunway Medical Center Velocity ya. Jadi hari ini kita amat bertuah kerana bersama-sama kita adalah YB Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad ya, iaitu Head of Selangor Task Force of COVID-19 ni. Jadi beliau lah antara orang utama yang mengetuai ya operasi untuk mengawal wabak pandemik COVID-19 di negeri Selangor ya. Dan sama-sama tim beliau kita ada beberapa kumpulan ya, ada doktor pakar ya dan juga pakar-pakar yang bertauliah untuk membantu ya kita untuk berdepan dengan wabak COVID-19 ini ya. Jadi hari ini kita akan mendapatkan secara dekat ya input daripada beliau ya tentang perkembangan terkini ya COVID-19 ya, di Selangor terutamanya dan khususnya ya. Dan kita pun melihat bagaimana sekarang ini sekolah-sekolah mula dibuka secara beransur-ansur ya, dan kita pun melihat pada masa yang sama juga terdapat beberapa kluster baru yang baru muncul ya, daripada masa yang sama negara-negara di luar juga mula menunjukkan kedatangan kembali COVID-19. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut ya, saya ingin dapatkan ya pandangan langsung ya daripada YB kita Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad ya. Sebentar ya. Okey, daripada Muhammad Ibrahim, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih kerana bersama-sama ya. Dan daripada Amriza Karim, steady. Dr. Iman, okey baiklah, terima kasih Amriz ya. Okey, baiklah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi. Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Dr. Yakin. Terima kasih kerana sudi untuk to have me ya. InsyaAllah apapun boleh kita bualkan. Baik. Terima kasih kembali. Dan saya faham jadual Datuk Seri amat sibuk ya kebelakangan ini, tetapi boleh juga meluangkan masa untuk bersama-sama kita berkongsi info ya. Jadi mungkin boleh, kita mulakan dengan soalan yang pertama ya, Datuk Seri ya. Boleh Datuk Seri kongsikan ya sedikit sebanyak perkembangan terkini kes-kes COVID-19 di Selangor ya. Berapa jumlah kes ya, berapa kes kematian, berapa kes yang telah sembuh dan jumlah kes yang terkini, dipersilakan. Terima kasih Dr. Yakin sekali lagi dan teman-teman yang bersama kami dalam perbualan ini. Satu persepsi di luar sana adalah Selangor ni antara negeri yang tertinggi ya kes COVID juga kematian. Ini tidak dapat dielakkan kerana sifatnya penyakit pandemik COVID-19 ataupun virus SARS-CoV-2 ini memang pada fungsi satu apa yang dikatakan sebagai kesesakan ya, dan negeri Selangor 60 juta itu memanglah negeri yang memang dikatakan paling potensi dan negeri yang paling memang akan menjadi sasaran lah virus ini. Namun kalau saya berlaku adil kepada negeri Selangor ini kerana kalau kita ambil dari jumlah bersama penduduk itu, sebenarnya saya yakin kita not as bad lah sebenarnya, sebab kalau kita bandingkan wilayah Persekutuan, Negeri Sembilan, negeri yang lain adalah we are nombor 4 atau 5, dan hari ini saya nak sebutkan secara ringkasnya kita masih ada 3 lagi zon kuning. Kita ada 9 daerah dan daerah yang masih kuning adalah daerah Petaling ataupun kluster tablik, ingat. Tapi kita hanya ada satu kes yang aktif di sana, Sepang ya, dan satu lagi adalah Ulu Langat ya. Itu 3 daerah yang masih lagi kuning, dan dalam kes aktif terkini adalah 4 ya. Kes baru adalah 4 ya, dan menjadikan jumlah di negeri Selangor terkumpulnya adalah 2,138 ya, berbanding of course lah jumlah di seluruh Malaysia adalah 9,094, dan kes aktif di Malaysia juga Dr. Yakin ya adalah untuk hari ini adalah kes baru adalah 11 ya, kes baru adalah 11, dan begitu yang saya perhatikan, dan Selangor mencatat 24 kematian mortality, sementara seluruh negara adalah 125 ya. Apapun ya, kita sedang berdepan dengan penampilan kluster-kluster yang terkini adalah Siba Gangga dan sudah merebak ke di utara ya, masuk Perlis dan sebagainya. Ini menjadikan persoalan apakah
akan tampil gelombang ketiga. Kalau dianggap gelombang pertama itulah yang kes masa saya memimpin MOH atau KKM, gelombang kedua bermula dengan escalation di tahap acceleration phase of tabligh cluster, ya, Khazanah CEO dan Rizda itu langsung kita mengenakan 18 Mac PKP, dan baru-baru ini ya sudah ada sedikit kita kendurkan, tetapi sentiasa diingatkan supaya rakyat mengamalkan amalan-amalan SOP yang baik itu atau yang diperlukan itu. Itu sedikit pengenalan, Dr. Yakin. Baik. Jadi nampaknya kita ada 3 zon kuning ya, daerah zon kuning di daerah Selangor ya. Dan maksudnya kita perlu tetap bersedia. Jadi mungkin Dr. Zul ingin menjelaskan dengan lebih detail penjelasan tentang gelombang itu sendiri. Apakah maksud gelombang yang Dr. Zul maksudkan? Mungkin ada definisi dia tersendiri. Ya, saya perhatikan masih lagi istilah ini menjadi satu polemik sebenarnya di kalangan, khususnya di kalangan public health practitioner, doktor-doktor kesihatan awam dan juga pakar clinicians kita ya, infectious disease clinician kita. Dalam STFC pun kami berbincang. Tapi kalau saya ambil mudahnya ya, daripada cluster you have cluster cases menjadikan ia epidemic, from epidemic to pandemic ya. Jadi cluster itu memang kita perhatikan ya. Kita punya banyak kluster terkini yang saya sebutkan tadi. You have, coming back from, especially daripada luar negara ya, di Melbourne cluster, the Hyde Park cluster, daripada Timur Tengah pun begitunya, dan hari ini kita perhatikan yang mencabar adalah kluster Siva Gangga itu, dan saya perhatikan akan kluster ini tetap akan di samping kluster, Dr. Yakin ya, kita juga terpaksa menerima bahawa ada sporadic cases ataupun penularan yang berlaku secara tempatan yang tidak punya kaitan dengan cases cluster ataupun index cases yang bersangkutan dengan mana-mana kluster. Ini menjadikan lebih kita khawatiri kerana apa? Menunjukkan sekaligus virus SARS-CoV-2 ini ada bersama kita dalam komuniti kita. Saya pernah sebutkan, ya contohnya kalau di Ulu Langat, ya cases of orang kemalangan sebelum masuk pre-op itu kan dia kena buat testing, tiba-tiba didapati COVID positif. Begitu juga yang punya penyakit-penyakit seperti di influenza-like illnesses, SARI dan sebagainya itu, ya severe acute respiratory illnesses juga kita dapati bila kita test COVID positif. Dengan kata lain, tak ada hubung kait dengan kluster. Bermaksud apa? Virus ini berada di komuniti kita. Ini menjadikan ia menjadi satu cabaran yang sentiasa, orang kata apa, pelanduk mungkin lupa jerat, tapi jerat tidak lupa pelanduk. Jadi selalunya kita begitu, kita cepat lupa, tapi sebenarnya jerat itu masih ada, virus itu masih ada dalam komuniti kita, Dr. Yakin. Jadi ini menjadikan Dr. Yakin lebih tahu on the infectious aspect of this virus 2 hari sebelum bergejala, sama ada dia adalah asymptomatic ataupun pre-symptomatic ya, sebelum dia bergejala, 2 hari itulah yang paling tinggi jumlah virusnya dalam badannya. The viral load is almost maximum and that is the most infectious period. Jadi bayangkan kalau kita tidak punya pelitup muka, kalau kita tidak berjaga-jaga, kita ambil mudah. Inilah dia yang kita takuti. Persoalan bagi saya adalah sama ada gelombang itu datang atau tidak. Persoalan besarnya adalah andainya ia datang, bagaimana persiapan kita? Kita punya public health facilities kita, public health preparedness kita, kesiapsiagaan kita. Pada saya itu lebih penting daripada nak meramah jadi nujum belalang datang ke tidak gelombang ketiga ni, atau itu saya rasa adalah akademik, tetapi yang pentingnya bagaimana persiapan kita. Sama ada kepekaan, keperhatian rakyat itu sentiasa dalam kesiapsiagaan. Itu jawapan saya, Dr. Yakin. Baiklah, jadi maksudnya penting untuk para kita sebagai rakyat Malaysia mempersiapsediakan minda kita, persiapan kita dengan mematuhi SOP, memakai mask, menggunakan teknik membasuh tangan dengan kerap, tetap
kita patuh pada SOP walaupun mungkin ada sebahagian yang mula mengambil mudah, tidak mahu memakai mask dan sebagainya, tapi kita perlu tetap bersiap sedia yang menghadapi. Ya, kita mudah selesa. Ya, kita mudah selesa, ini yang kita paling takuti. Dan kita perlu diberi ingatan, Dr. Yakin ya, mau tidak mau kehidupan perlu kita teruskan. We are looking, kita memandang kepada satu jangka waktu, bulan hingga tahun. Andainya kalau virus ini tidak mau tinggalkan kita, selagi tidak ada vaksin yang kita bentuk, kita bina, kita dapat temukan atau kita dapat to have it, kita dapat kita synthesize ataupun tak dapat kita hasilkan, kita keluarkan vaksin ataupun antiviral drug yang lebih khusus on SARS-CoV-2 ini, bermakna kita terpaksa akui bahawa selagi hampir-hampir nak kata saya sebutkan, selagi immunity tidak dapat dibentuk ataupun dibina dalam komuniti kita, maka selagi itulah kita akan menjadi sasaran kepada serangan virus ini, dan datang mungkin pada waktu-waktu yang sangat kita cuai, sangat kita culas, dan dia akan datang untuk menjenguk kita. And that is very unfortunate and extremely unfortunate. Sangat kita ralati kalau ia berlaku begitu. So, sekolah perlu buka, tadika perlu buka, kehidupan mesti diteruskan. Tetapi apakah harganya ataupun apakah risikonya, apakah bayarannya pada semua yang nak kita teruskan kehidupan kita supaya kita tidak terjejas dari sudut kehidupan, pekerjaan, pendapatan, nafkah hidup kita. Semua itu mesti kita gembleng dan kita garap dalam satu derap langkah yang terpaksa kita depani virus ini. Jadi bukan satu perkara yang mudah, dan saya sifatkan cabaran virus ini adalah I would dare say sebagai satu apa yang distilahkan sebagai a real test for government. Ujian besar bagi kerajaan-kerajaan di dunia ini dari segi apa? Dari segi penentuan keupayaan apa yang distilahkan sebagai pentadbiran, leadership dan governance. Ya, it is about administrative law, it is about governance, it's about, kita dapat saksikan negara-negara sehebat sebesar unipolar power Amerika dan France, Italy, UK tersungkur on their knees. Ya, justru kenapa? Apakah mereka tidak hebat? Apakah that state of their medicine and advancement, tetapi berdepan dengan cabaran virus, mereka humble, mereka tunduk, mereka tersungkur. Maaf cakap, sebab apa? Sebab the test of leadership, the test of tenacity, dan semua inilah yang kita sangat diingatkan oleh Allah Ta'ala supaya sikit jangan terlalu angkuh, jangan terlalu sombong, ya, untuk belajar di antara satu sama lain dan mendapat peringatan-peringatan dan the sharing and the continuous research yang kita perlu lakukan. Jadi maksudnya besar sekali ya impak pandemik virus COVID-19 ini terhadap Malaysia secara khususnya, terhadap dunia secara umumnya ya, di mana banyak kita belajar daripada virus yang sekecil ini, tapi boleh membuka ketamadunan manusia ya. Daripada segi banyak aspek politik, sosial, ekonomi, ya, kesihatan dan sebagainya ya. Jadi mungkin kita pun dah bincangkan juga tentang dari segi kesedaran dan SOP ya, kita tetap perlu bersiap siaga ya, tidak boleh mengambil remeh, mengambil mudah ya. Jadi mungkin Datuk Seri boleh kongsikan ya, apakah projek dan perancangan terkini ya, dari Selangor Task Force COVID-19 untuk mendepani wabak COVID-19 pada masa ini dan akan datang. Baik, terima kasih Dr. Yakin. Kita sedia maklum bahawa bidang kesihatan adalah bidang kerajaan persekutuan ya. Dari segi peruntukan perlembagaan persekutuan, sememangnya health is a federal thing. Tetapi yang saya maksudkan peranannya Selangor Task Force ini adalah untuk komplement dan suplemen saja kerja-kerja yang dibuat oleh, kerja-kerja baik yang dibuat oleh JKN Negeri Selangor dan Jabatan Kesihatan Negeri Selangor dan semua tim MOH atau KKM yang ada di Negeri Selangor. Apa yang kita lakukan adalah untuk menambah baik dan complement those work ya. Daripada hari pertama kita telah mengambil langkah-langkah pendidikan
the early period tu kita tekankan tentang pelbagai SOPs dan garis-garis panduan yang kita hasilkan, ya, semua ada untuk penggunaan awam maupun untuk pelbagai, ya, garis panduan untuk kedai runcit, pengusaha kedai runcit, restoran dan seluruhnya lah, dan juga kepada rakyat, pelbagai saat ini infografik yang kita hasilkan untuk mendidik, ya, itu tahap pertamanya. Dan satu yang antara awal yang kami sebagai STFC mengingatkan kepada, sebab berdepan dengan virus ni semacam perang, Dr. Yakin, ya. Kita kena ada strategi, dan strategi awalnya adalah tentunya untuk jangan sama sekali hospital-hospital kita di Selangor ataupun seluruh negara overwhelm by the morbidity ataupun kes-kes positif ini, terutama pada peringkat yang critical cases yang agak severe, ya, di mana our ICU dan perlu kita jaga supaya tidak itu yang dimaksudkan, supaya tidak overwhelm ataupun tidak dibebani, ya, dengan cases. Lalu earlier stage tu memang kita semua tahu bahawa how to flatten the curve, bagaimana kita landaikan keluk itu, bermaksud apa, supaya kita dapat sustain, kita dapat jaga. Itu semua sudah sedia maklum dah sekarang ni. Tetapi lebih mustahak sekarang ni, pada tahap awal juga, ya, kalau Dr. Yakin ingat, ya, it was a lot easier at the first wave when cases itu hanyalah ketika saya memimpin KKM, saya tinggalkan KKM 24 Februari, kita hanya ada 24 cases saja, 22 pun dah sembuh, tinggal 2 lagi yang dalam ward, ya. Itu senang. Tetapi yang saya katakan tadi, yang pentingnya adalah untuk apa yang diistilahkan sebagai the right action and the right time for the right phase and the right dose. Lebih kurang macam itulah. Maknanya kita kena sentiasa, ya, letakkan strategi yang betul. Untuk STFC, itu sebab itu kita ada awal-awalnya kita ambil pendekatan mitigation, kita ambil containment, ya, kita jaga, kita bendung, itu pembendungan. Tetapi setelah saya tinggalkan MOH, KKM, itulah cases di mana acceleration phase. Tahap itu tidak boleh lagi dibendung, tidak boleh lagi containment stage, ya. Kalau kita perhatikan New Zealand, kalau boleh saya sebutkan New Zealand adalah negara yang paling hebat, ya. New Zealand adalah negara yang hanya melihat dan menyaksikan kematian 22 kes saja, ya, dan juga cases seluruhnya adalah 1,500, ya. New Zealand tapi New Zealand juga pada awal menggunakan tahap mitigasi. Tetapi sebaik saja cases menjadi 100 lebih, 102 tak silap saya, they go into lockdown ataupun the restriction order or the extreme social distancing yang saya selalu sebutkan. Jadi saya perhatikan negara-negara yang hebat ini adalah negara-negara yang cekap dari segi penggunaan strateginya, dan antara lainnya untuk setelah contohnya New Zealand sebuah island besar, tapi they start to close their borders, ya, sampai pada peringkat dah 102 cases, and then they only allow nationals, warga negara saja yang pulang, yang lain tidak diizinkan. And then of course penjagaan, ya, testing, the contact tracing, mereka pun juga guna contact tracing macam kita. Pada tahap awal pun tak ada selangkah, tak ada MySejahtera juga, macam kita juga. Yang saya sebutkan tadi, selangkah adalah satu inventionnya STFC, dan kemudian datangnya MySejahtera dan sebagainya, dan hari ini kita terus berinovasi dengan selangkah. Jadi langkah-langkah kami STFC secara khususnya adalah untuk do targeted mass screening. Itu kami anjurkan kepada juga KKM. Kita gunakan big data analytics, menggunakan semua big data ataupun databases yang kita ada di Selangor ini, dan gambling keseluruhan big data itu menjadikan our contact trace testing itu targeted. Ya, itu yang telah antara perkara yang kita sumbangan kami dalam STFC, dan juga selangkahlah sebagai satu kaedah platform untuk menggunakan teknologi, ya, supaya dapat kita
keluar daripada hanya menggunakan manual interview, cari orang seorang-seorang itu dalam contact tracing itu. So we have selangkah satu yang sekarang ini menggunakan pelbagai cara untuk mendapatkan feedback, pematuhan, compliance menggunakan selangkah sama ada premis-premis patuh atau tidak dengan SOPs ya. Jadi Dr. Yakin, kami dalam STFC memandang kepada bukan saja short term tetapi middle term dan long term strategy. The thing is important, yang paling mustahak adalah kami rasakan penggemblengan antara public health facilities dan management, juga menggembelingkan private practitioners, GPs. Kita ada Cellgate dan juga private GPs dan juga kita ada NGOs. Jadi pendekatan itu adalah sangat penting saya kira. Jadi ini yang Selangor STFC ingin lakukan, dan moving forward kita mahukan langkah-langkah mid-term strategy itu diperkuatkan. And to have such a rapid surveillance team, rapid response team, supaya jangan selesa dan bila datang dah terantuk baru nak mengadah, dan itu selalu kita diingatkan. So we don't want to be reactionary, we want to be proactive dari segi persiapan kami. Jadi baik, ia nampak sungguh kemas sekali ya, dan sangat bersistematik ya perancangan dan tindakan daripada Selangor Task Force COVID-19. Jadi saya memang tertarik dengan kata-kata YB Datuk ya, right action at the right time, at the right phase, at the right dose ya, sangat mengena dengan keadaan. Saya tahu ada orang yang terus-terusan komplain saya, kenapa tak tutup border kita pada pelancong-pelancong daripada negara China pada tahap awal lagi. Patutnya kita dah lockdown tahap awal. Bayangkan Dr. Yakin, kalau kita lockdown 4 bulan ini pun kita merana. Bukan saja dari sudut kewangan, kehidupan Dr. Yakin, termasuklah antara lain dari sudut the social ataupun kerukunan rumah tangga itu, ya, the stress, the anxiety, pergaduhan, masuk juga waliyadzubillah penceraian, all this domestic impact atau impak terhadap kekeluargaan, kerukunan, people's mental health is also affected, Dr. Yakin. So it's not about dollars and cents saja, bukan je ringgit Malaysia, bukan je ringgit je, tetapi juga bagaimana lockdown ataupun MCOs PKP ni ya, peraturan perjalanan ini, restriction order ni, dia meninggalkan kesan. Jadi kita mau lakukan itu sesuai pada waktunya, at the right time. Jadi kalau terlalu awal pun tak boleh, lambat pun tak boleh. Lambat macam Amerika lah Dr. Yakin. Ya, Amerika, Spain, all these negara yang nak cuba-cuba pelbagai segalanya lah, dengan segalanya saya tidak perlu komen banyak-banyak lah, tapi you know, it's so important. Dan saya kira kami, kalau dulu saya dengan top management dalam KKM, dan saya yakin hari ini pun mereka teruskan, kita daripada awal dah we sort of draw out our plan for the strategy, for the war strategy against this. What is containment, mitigation, and then the restriction order, semua tu macam seolah-olah kita dah lay down what is to come when and at what jangan overdose lah nanti. Jadi kalau anda pun kalau ada tu mana kita terlalu ambil selesa, jadi juga macam negara-negara yang saya sebutkan tadi. Jadi this is why it's so important. It is a leadership, it is about strategy, it's about keberkesanan, dan juga the most important thing pelaksanaannya, and that's where the frontliners, Dr. Yakin, you are one of them. The frontliners are so important. Pengembelingan seluruh the whole of government and the whole of society's approach itulah insya-Allah yang memberikan kita keselesaan ataupun sedikit pencapaian yang diiktiraf dunia. Dan saya ucapkan banyak tahniah ya, syabas kepada pimpinan KKM yang terus-terusan memberikan keprihatinan mereka, dan terutamanya all warga frontliner, sama ada daripada awam, daripada private, daripada the NGOs, Imaratnya, Mercy-nya dan sebagainya, MRA-nya, semua itu telah memainkan peranan yang sangat penting, Dr. Yakin. I see. Jadi maksudnya penting untuk kita menggamblingkan tenaga dari pelbagai pihak daripada pihak atasan sehinggalah
ke pihak bawahan ya, bersama-sama insyaAllah kita boleh menamatkan pandemik ini dengan baik ya Datuk ya. Ya, pastinya. Jadi baiklah, ada sedikit komen daripada netizen ya. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Ya, Dr. Ismail Faizan. Salam sejahtera ya. Okey, daripada Nur Zuria Tajuddin. Okey, mendoakan dan memberikan amin. Ya, dan Sharon Peter Pelira, selamat tengah hari doktor. Daripada Dr. Adam Al-Wafah daripada Indonesia ya. Salam Dr. Nur Yaki. Masya-Allah. Waalaikumsalam. Selamat tengah hari doktor. Ya, terima kasih kerana memantau kami atau bersama dengan perbualan ini. Terima kasih. Daripada Dr. Adam Al-Wafah ada persoalan ni. Apakah perbezaan antara CMCO dan RMCO? Okey. Alright, itu istilahnya. Dr. Yaki boleh jawab itu. Kita the restriction order, movement control orders bertahap kita mulakan. Kami di Selangor sedikit berbeza. PKP itu kita ada juga PKPB, contohnya bersyarat, dan apapun towards the end ni kita sudah sama menjurus kepada PKPP ya. Dari segi untuk untuk daripada tahap yang kita nak lihat di hujung nanti tu, PKPP ni supaya kita dapat apa istilahnya sebagai apa ya Dr. Yakin ya, to lift up ya, restriction order itu supaya ianya diadakan satu soft landing ataupun bertahap-tahap ya, supaya ia tidaklah sekaligus akan menghundang kembali penularan virus itu. Dan itulah di mana sangat penting persoalan penjarakan fizikal. Penjarakan sosial tu orang tak faham kenapa penjarakan sosial. Social event tu sebenarnya yang dikatakan keramaian tu yang penjarakan sosial tu. Penjarakan sosial itu mesti mengambil pendekatan penjarakan fizikal. Tapi kalau ada penjarakan sosial, tentu tak ada. Penjarakan sosial tak boleh ada kalau tak ada penjarakan fizikal ya. Jadi social fizikal tu keramaian itu yang dia tak faham kenapa mesti sosial, patutnya fizikal cukuplah. Ya, bila dah ada penjarakan fizikal, penjarakan sosial tak bolehlah kenduri kendara nak kahwin sampai ke kubur pun tak boleh dah ramai-ramai. Ya, jadi itu maksudnya. Jadi restriction order itu sama ada the restricted order dan sebagainya itu dia menunjukkan kepada tahapnya. Dan sekarang ini kita mau lift up slowly PKPP ni, pelan-pelan kita nak lift supaya kita dapat kembali, tetapi dengan apa yang istilah hari ini digunakan norma-norma baru ataupun the new normals, yang dulunya kalau salam datang jumpa salam mesti peluk-peluk ya. Kalau tak sentuh pipi tu macam tak boleh kalau di lama tak berjumpa. Tapi sekarang ini semuanya kita kena ada restraint, kita kena ada kekangan, kita punya ada pula salam sekarang ni berjumpa knuckles together lah. Saya pun kata kenapa mesti dengan knuckle begini, sebab ini pun masih ada sentuhan saya kata. So we rather go on our elbow. So macam mana pun dia ada new normals yang kita reka cipta whatever it is, dengan tidak bermaksud ya untuk kita tidak ambil tahu kawan-kawan, but we are still menjalinkan persahabatan. Dan this is a very important thing Dr. Yakin. How dalam amalan SOP ni yang kita perhatikan bukan untuk menjaga diri kita sendiri saja, tetapi bila kita memakai mengenakan pelitup muka itu, we are saying saya menyelamatkan anda dan anda juga wajar menyelamatkan saya. So ini yang saya dapati dalam satu kebaikannya seluruh pengalaman ini, kita saling menjaga dan saling prihatin sama satu sama lain supaya kita tidak mendedahkan orang lain kepada virus. Andainya kalau kita tidak bergejala atau pre-symptomatic, dan juga kawan-kawan atau teman-teman ataupun orang yang tidak kita kenali dalam lift, di pasar basah, di pasar borong, di mall, di mana pun. Jadi kita saling menjaga dengan tidak bermaksud kita menjauhkan diri ataupun tidak peduli pada orang, tidak. Sebaliknya, because we care for you. Kerana kita sayang dan kita perhatian pada anda sebaliknya juga perlu begitu. So let's both observe. Kalau ada masuk lift Dr. Yakin, ada 5 orang. 5 pakai pelitup muka. Seorang tidak. Sebentar nanti jurus itu dia pula bersin, dia batuk.
kita nak kata macam mana ya. So surely dia tidak menunjukkan bahawa this person care for you, but you care for them. So ini yang perlu kita teruskan. Amalan hidup norma baru ini sebenarnya menjalinkan ya satu kepekaan yang di tahap yang tinggi supaya kita tahu orang lain punya hak atas kita dan kita juga ada hak ke atas mereka, dan sebaliknya kita bertanggungjawab macam mana mereka juga bertanggungjawab pada kita. Okey, baiklah, sangat tepat sekali ya jawapan daripada Datuk Seri ya. Dan seperti ada komen daripada Puan Azrin Hazri, kita jaga kita ya, kena bertanggungjawab memutuskan penularan virus. Very good. Dan daripada Cik Mahmud Ibrahim, adakah Selangor perlu buat mass screening atau memadai dengan screening yang dilakukan sekarang? Mungkin tadi sebenarnya yang diperlukan bukannya mass screening. Mahal screening ni, Dr. Yakin. There's a cost to it ya. Tak kurang pada 150 ataupun mungkin rendah sikit sekarang ni as the cost is going down. Harganya semakin kurang, tetapi you still have a cost. Tetapi apa yang lebih wajar adalah untuk kita lakukan ini yang Selangor mungkin dah mau anjurkan and advocate what is known as a pool ataupun istilahnya pool screening, istilahnya batch screening, pool or batch screening, di mana kita kumpulkan dan kita lakukan sekali ya, tetapi andainya kalau positif we go for everyone. Nampak, kalau kita ada 20 we do it once to just see whether that doesn't matter who is positive, tetapi apabila sudah ada satu yang positif we go back to screen everyone. So this pool ataupun what is known as batch testing is a more strategic, a more tactical way atau kaedah yang baik yang mau Selangor STFC anjurkan kepada KKM. Ini khusus kepada apa yang kami tekankan kepada golongan, contohnya the old folks home, ya, rumah-rumah penjagaan orang tua, tadika. These are the more high risk group ataupun the vulnerable group ya, yang terdedah pada risiko yang lebih tinggi. Maka kami cadangkan batch testing, pool kind of sampel-sampel itu kita sekalikan, and andainya kalau ada positif kita go back to screen to find out siapa yang positif dan siapa yang tidak. So ini satu perkara baru yang saya rasa belum dapat disebutkan di mana-mana dalam program Dr. Yakin ini. Saya kongsikan dan saya anjurkan, saya bagi mewakili kawan-kawan Dr. Chris, Dr. Lee, Profesor Datuk Adiba, seorang lagi Datuk Dr. Fadilah sebagai jabatan pengarah IMR, dan my good friend Dr. Yap Wee On, dan of course the brainchild of Selangkah is Dr. Helmi Zakaria, a brilliant data scientist who is also a medical doctor. Dengan kumpulan ini saya rasa bertuah dapat memberikan servis kami kepada Exco Kesihatan Yang Berhormat Dr. Maria, dan paling important adalah memberikan sokongan kepada Yang Berhormat Menteri Besar, terutamanya untuk memberikan khidmat kami yang apapun yang mampu kami lakukan ini kepada warga negeri Selangor, dan insya-Allah apapun yang boleh kita kongsikan kepada seluruh warga negara ini, insya-Allah. Bumi bertuah yang kita sama-sama kongsi ini dan sama-sama kita dukung ini, insya-Allah. Baik Dr. Yakin, sekadar itu saja yang dapat saya kongsikan untuk hari ini. Mudah-mudahan ada baiknya. And thanks for having me here again. Dan please invite my other STFC members, particularly Dr. Chris, Dr. Adiba, dan Dr. Helmi, for anything to do with AI, artificial machine learning, and then all this kecanggihan teknologi on the usage of technology dalam to leverage atau untuk kita manfaatkan dalam contact tracing, particularly dalam juga Dr. Fadilah is one the public health physician yang pernah memimpin IMR dari sudut testing, dan apa itu adalah kepakaran beliau. I always like to promote my colleagues dalam STFC because I'm so privileged. Saya sangat bertuah untuk mendapat kerjasama dan perkongsian dengan mereka ini. Terima kasih Dr. Yakin. Terima kasih banyak Dr. Zul di atas perkongsian yang sangat bermakna dan mendalam ya, dan mungkin netizen pun semakin jelas ya tentang gelombang ketiga ya. Tak perlu kita risau sangat dengan gelombang itu, tetapi dengan kita perlu berhati-hati, persiapkan diri kita.
Datang tidak gelombang ketiga itu tidak perlu kita polemikkan, tetapi sejauh mana persiapan kita, our public health management and capability and capacity, this is very important, ya. Dan ini saya rasa adalah apa yang dapat kita kongsikan sebentar tadi. Terima kasih Dr. Yakin. Terima kasih banyak Dr. Fazul. Okey, dan terima kasih kepada penonton kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.